السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا وإمامنا وقدوتنا محمد نبي الرحمات وعلى اله واصحابه ابطل الصلوات وازكى التسليمات اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا Inna akramakum inda Allahi adhqakum Inna Allah alimun khabir Surah Al-Hujurat Permat Allah yang bermaksud Sesungguhnya kami telah menciptakan kamu Asalnya daripada seorang lelaki Adam dan seorang perempuan wanita Hawa. Kami jadikan kamu berbangsa-bangsa berpuak-puak dan bersuku kaum. Supaya kamu bertaruh di antara satu sama lain. Dan yang paling mulia kalangan kamu, sisi Allah, ialah yang paling bertakwa. Sesungguhnya Allah itu Maha mengetahui berkenaan diri kamu Dan urusan kamu Yang amat datang datik Siti Zabidah Abdul Hamid Isteri yang amat berhormat Menteri Besar Kelantan Darun Ain Yang berhormat Hajar Muhammad Muhammad Nawi pengurusi jawatan kuasa pembangunan wanita keluarga dan kebajikan kerajaan negeri Kelantan serta timbalannya yang berhormat Ustaz Abdul Latif Abdul Rahman Timbalan Speaker Dun Kelantan yang berhormat ahli-ahli Dewan Undangan Negeri Dewan Rakyat dan Dewan Negara yang berbahagia Ustazah Nuridah Saleh كتوده والمسمى طه من السياره سماحه الدكتوره هدى عودي ممثله للاتحاد العالمي لعلماء المسلمين الضيوف الكرام حذر حذرين يا نهر ماتي ataupun tajuk yang diminta supaya saya ulaskan pada hari ini ialah memudayakan kepimpinan wanita Islam musliman dalam melestarikan siasat antarabangsa Ismahulian Az-Hadassah bin Luqatil Malayuyah Ayat yang saya baca tadi adalah kaitan betapa Allah Subhanahu wa taala mewajibkan manusia itu bermasyarakat madani walaupun mereka berbagai bangsa, kaum dan agama. Namun manusia tidak boleh hidup secara bersendirian. kerana keperluan bagi diri hanya seorang manusia memerlukan berbagai-bagai kerja dan kemahiran sehelai baju yang dipakai daripada benang daripada kain kapas ditanam memerlukan pertanian, memerlukan industri. Memerlukan berbagai hasil yang datang dari seluruh pelosok dunia. Menandakan manusia mesti bermasyarakat madani. Berhubung di antara satu sama lain. Tokoh ilmu dan Islam, ilmu istimak Ibn Khaldun mengatakan Al-insan madaniun bittab'i manusia itu mesti hidup bermasyarakat madani hanya Islam yang boleh menangani urusan ini tidak ada agama dan ajaran yang lain yang boleh memandu manusia yang bermasyarakat madani ini maka Allah Subhanahu wa taala mengutuskan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam membawa ajaran Islam bermula dengan Adam dan diakhiri dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi akhir zaman penutup di zaman manusia dikurniakan kemuncak ilmu pengetahuan Sains, teknologi dan lain-lain. Di zaman mutakhir ini cukup seorang rasul sahaja dengan kemudahan-kemudahan perjalanan yang cepat mendapat maklumat yang segera dari seluruh pelosok dunia tidak seperti zaman dahulu maka cukup seorang rasul sahaja bagi seluruh pelosok dunia dikurniakan mukjizat ilmu Al-Quranul Al Karim. Peranan yang berkait dengan politik ialah peranan khilafah. Kerana tajuk ini memberi penekanan aspek politik. Salah satu daripada tujuan mengapa manusia diciptakan. Yang pertama tujuan ibadah. Firman Allah Taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadat, memperhambakan diri kepadaku. Tujuan khilafah Firman Allah Taala, "Wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Dan ingatlah Apabila Tuhan Membawa kepada malaikat. sesungguhnya Aku nak jadikan di atas muka bumi. makhluk manusia yang menjadi khalifah. dan kewajipan amanah Allah Taala. Inna aradna al amanat ala s- wal s- s- jibal s- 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 Wa s- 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 kana zaluman s- Sesungguhnya kami telah memamerkan satu perkara yang dinamakan amanah kepada langit, bumi, bukit buka dan gunung ganang. Tiba-tiba makhluk yang besar itu gerun takut. Tak bersedia menerimanya. Namun manusia menerimanya. Sesungguhnya manusia itu sangat zalim lagi sangat jahil. Sebenarnya manusia yang boleh memikul amanah ini kerana Allah ciptakan manusia dengan fitrah dengan naluri dengan sifat semula jadi yang tidak ada pada makhluk yang lain manusia punya jasad tidak seperti malaikat yang tidak ada jasad manusia punya akal tidak seperti binatang yang tak ada akal manusia punya roh manusia boleh bergerak ke sana kemari hidup bersendiri dan bermasyarakat. Berbeza dengan makhluk-makhluk yang lain. Bila Allah mengistiharkan ciptaan manusia. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Dan ingat apabila Allah berkata kepada para malaikat. Sesungguhnya aku nak jadikan di atas muka bumi. Satu makhluk yang menemukan manusia untuk menjadi khalifah. Lalu malaikat berkata, wahai Tuhan. Malaikat makhluk yang sangat taat kepada Allah la ya'suna Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun fitrah mereka taat kepada Allah mereka belum lama untuk mengerjakan taat malaikat bertanya istifham istibsari bukan istifham ingkari istifham untuk bertanya minta penjelasan wahai tuhan mengapa tak lantik kami padahal kami sentiasa bertasbih memuji memujamu mengapa lantik makhluk yang akan menumpahkan darah berperang melakukan kejahatan Allah menjawab inni a'lamu ma la ta'lamun aku tahu apa yang kamu tidak tahu maka Allah ciptakan Adam salam. wa 'allama Adam al-asma'a kullaha Allah mengajar Adam nama-nama semuanya nama yang tak diketahui oleh malaikat selepas Allah menciptakan Hawa seorang wanita merupakan pasangan peranan wanita adalah penting ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhum rijalan katsiran wa basha وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَأَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَمُ Baik manusia bertakwalah kepada Allah. Tuhan yang menjadikan kamu daripada asal seorang manusia Adam diciptakan daripadanya akan pasangannya Hawa dilahirkan daripada Nuduriak keturunan yang ramai. Dan takutlah kamu akan Allah yang akan bertanya berkenaan urusan hubungan silaturahim di antara satu sama lain. Dan Allah mulakan untuk manusia berperanan di atas muka bumi dengan tarbiyah dan ilmu. Adam dan Hawa diletakkan di dalam syurga. Bukan saja untuk mengenal Allah subhanahu wa ta'ala yang menjadi fitrah. Mengenal baik dan buruk, adil dan zalim. Mengenal malaikat yang baik. Mengenal iblis yang jahat di terbiah. Membangun jati diri manusia. Ruhnya, dasarnya, akalnya. Setelah memenuhi terbiah ini. Maka Allah hantarkan Adam Bukan dengan percuma Dengan kesalahan yang diaturkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Ditipu oleh Iblis Dihantar ke bumi Adam dan Hawa bertaubat Iblis tidak bertaubat Itu sebagai mukaddimah Seterusnya dilahirkan durian keturunan untuk membolehkan manusia menjalankan kewajipan khilafah. Apa makna khilafah? Khilafah iqamatul din wa siyasatul dunia bi. Menegakkan ad-din iaitu Islam. Wa siyasatul dunia bi. Dan mengurus mentarbi dunia dengan Islam. Iutuskan Rasul-Rasul alaihi mustalatu wassalam. Bermula dengan Muhammad. Bermula dengan Adam. Bermula dengan Adam. Alaihis salam ditutup dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah memilih bumi Makkah al-Mukarramah wadin ghaizizi zar'an, lembah yang tidak ada tanaman, yang tidak ada hidupan untuk menyatakan bahawa permulaan untuk manusia berperanan menjadi khalifah itu bukan dengan ekonomi Bukan dengan duit. Bukan dengan harta. Ekonomi duit harta boleh dicari dengan bahan-bahan yang ada. Di atas mengumumi. Tetapi membina syaksia. Membina jati diri manusia. Membina akidah. Membina syariat. Membina akhlak. Membina jasad, ruh dan akal. Yang ada pada ajaran Islam. Maka dilahirkan kabilah Quraisy yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dibina jati dirinya untuk memimpin dunia. Liila bi Quraisy ila fihim ash-shita'i was-sayf. Fal ya'budu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khaw. Menjadi kelaziman kepada kabilah Quraisy yang dilahirkan di Mekah itu. Bila mereka kelaparan, memerlukan makanan, tak cukup dengan air zam-zam saja tak cukup. Sejuk memerlukan pakaian. Mereka mesti mencari tempat untuk mendapat kemudahan-kemudahan ekonomi. Berlakulah rehlat ashita yu asaim, rehlat perjalanan ke Yaman Wasaih perjalanan ke Syam, Yaman adalah pelabuhan kepada negara-negara Timur, India, Parsi, Cina dan lain-lain. Wasaih Syam adalah pelabuhan kepada Barat, Eropah, Asia Tengah dan Utara Afrika. Rehlah yang dilakukan itu mengambil barang-barang timur dibawa pulang ke Mekah kemudian disimpan sebahagian dibawa sebahagian lagi dibawa ke Syam ditukar maka Quraisy menjadi masyarakat dagang dan berniaga Mekah menjadi bandar metropolitan dalam keadaan mereka bergantung dengan Kaabah yang didirikan oleh Ibrahim alaihissalam Ibrahim menjadi simbol Ibrahim menjadi simbol kepada agama-agama dalam dunia. Orang Islam kata Ibrahim. Orang Eropah kata Abraham. Orang Hindu kata Brahma. Mengikut kepercayaan masing-masing. Allah menegaskan Maka Nabi Ibrahim mu Yahudiyan, walau Nasraniya, walau keinkan Hanipah Muslima, wa maka Nabi min al Mushrikin. Ibrahim bukan Yahudi, bukan Nasrani, bukan Hindu, bukan Mushrikin. Ibrahim adalah Islam. Ibrahim mendirikan Kaabah dengan doanya Quraisy sayang meninggalkan Mekah, mencari makam timur dan barat. Namun dipelihara jati dirinya dengan wahyu yang diturunkan. Allah melahirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mukjizat ilmu Al-Quranul Karim, mukjizat ilmu untuk membina jati diri manusia yang akan memimpin dunia seluruhnya. Berbeza mukjizat nabi-nabi yang dahulu daripadanya, Ibrahim ketahanan dibakar dalam api. Musa dengan tongkat. Daud melembutkan besi. Sulaiman alaihi wassalam. Sulaiman dapat menguasai burung yang liar di udara, makhluk yang gaib jin. Isa menghidupkan orang mati, menyembuhkan penyakit. Tetapi Nabi akhir zaman ini dengan mukjizat ilmu Al-Quranul Al Karim yang dinyatakan oleh Allah وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا وَلَمْ تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة وَعَدَّتِ للكافرين محمد sallallahu alaihi wasallam silakan membuat satu surah sepertinya satu surah yang pendek pun tidak apa tidak mengapa panggil penolong-penolong kamu tuhan-tuhan yang kamu puja lain daripada Allah panggil pemimpin-pemimpin kamu raja-raja kamu ilmuwan kamu panggil semua ciptakan surah seperti al-Quran tak mungkin. Quran adalah mu'ajizat ilmu daripada Allah. Bukan ciptaan manusia. Maka jika kamu tidak dapat melakukannya. Dan tidak akan dapat melakukannya. Takutlah kamu akan api neraka. Di mana bahan bakarnya manusia. Manusia dan batu-batu. Apabila Allah menurunkan mukjizat Al-Quran di tengah masyarakat Quraisy yang terkenal dengan syair, terkenal dengan pidato, terkenal dengan keindahan bahasanya. Mereka tergaman mendengar ayat-ayat Quran yang dibaca. Di samping syaksiah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dibentuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Dilahirkan dalam keadaan yatim piatu. Ayahnya dimatikan, ibunya dimatikan, Datuknya dimatikan. Supaya yang mendidik syahsiah Nabi secara langsung daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Dati diri menjadi contoh perseluruh manusia. Dilahirkan dalam keadaan ummi. Tidak tahu membaca dan menulis. Namun ayat yang pertama, Iqra' bismillahirrahmanirrahim. Allah Malik yang... Allah bil qalam baca dan menulis tetapi Muhammad ummi untuk menyatakan Quran adalah daripada Allah orang lain mesti baca dan menulis tawaran Allah ditolak oleh penduduk Mekah tak diterima kenapa mereka tak payu percaya pada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala Allah menderahkan surah al-qasas berkatalah pemimpin Mekah wahai Muhammad kalau kami ikut petunjuk Quran yang kamu bawa ni habis dalam Mekah ni lapar diserang oleh musuh ajaran yang kamu bawa ini pelik Adil, tidak zalim. Semua dunia zalim. Mengharamkan agak, judi, zina. Semuanya halal di dunia lain. Pelik pada dunia lain. Sudah tentu kalau diamalkan ajaran ini, seluruh dunia akan mengepung Mekah ini. Binasa. Mereka percaya Muhammad SAW adalah baik, berakhlak, mulia, tak ada bandingan. Tetapi nak ikut Islam susah. Macam sekarang lah. Negeri yang ikut Islam dia anggap susah. Mereka tak percaya pada jaminan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sangat berat Nabi untuk membawa Islam. Allah mengadakan dia sampainya Ummul Mukminin Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha. Orang yang pertama beriman. Yang pertama beriman Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha. Yang pertama beriman. Selepas Nabi jadi Rasul, yang pertama beriman, Khadijah binti Khuwaylid. Seorang wanita yang kaya raya. Berkahwin dengan Muhammad, bukan kerana hartanya. Nak kumpul harta jadi syarikat yang besar. Syarikat gegasi, tidak. Khadijah tahu Muhammad bukan ada harta. Tetapi kerana akhlaknya yang mulia. Fitrah. Mu'minah. Muslimah. Yang ada pada Khadijah menjadikan Muhammad sallallahu sebagai suaminya. Fitrah yang bersih digabung dengan rasul pilihan Allah Subhanahu wa taala. Sebaik saja menerima wahyu daripada Allah di bawah malaikat Jibril. Nabi pulang dalam keadaan demam kerana terkejut mengalami wahyu yang sangat hebat. Menemui malaikat Jibril demam Khadijah seorang istri yang punya jati diri memberi semangat pada suaminya. Jangan bimbang, engkau seorang yang baik, seorang yang mulia akhlaknya. Tidak ada apa-apa kan? Allah akan memelihara kamu. Bukan hanya setengah wanita matilah kali ini. Matilah suami aku. Diberi semangatnya. Semangat yang kuat setuh menghabiskan hartanya menghabiskan hartanya kekayaannya bukan sebarangan wanita kalau wanita yang mengejar harta benda habis harta apalah suami malah ke dia duduk berdakwah ke sana kemari duduk makan harta aku tidak teruskan kerja Islam harta digunakan untuk menegakkan Islam nu Khadijah binti Khalid radhiyallahu anha dan Allah mendidik ummahatil mukminin selepas berhijrah bila nabi berhijrah ke Madinah mendapat kemenangan banyak harta-harta rampasan ummahatil mukminin bermesyuarat sesama mereka untuk mendapat elaun lebih gaji sebagai isteri nabi wanita yang pertama Allah menurunkan ayat يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تريدن الحياة الدنيا وزينتها فتعالينا أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تريدن الحياة الدنيا والدار الآخرة فإنه عدل للمحسنات منكن أجرا عظيما وهي نبي طنجر إسري إسري مو بانجل مغيك سمع كاتوك عن Di kamu mahukan perhiasan dunia dan kekayaan. Sila datang, aku beri kepada kamu apa yang kau minta. Nak banyak mana hal itu. itu. aku keceraikan kamu dengan cara yang baik. Sekiranya kamu percaya pada Allah, janji Allah, tawaran Allah, Allah menyediakan ganjaran yang besar kepada kamu di hari akhirat kelak. Allah mendegar muslimat Yang kerja hartanya tak layak Jadi isteri Nabi Tak layak Mendampingi seorang pemimpin Yang ditugaskan untuk memimpin dunia Tak layak Maka isteri Nabi semua menjawab Nuridullah wa rasulah Kami hendak Allah dan rasul Khadijah sebagai model Contoh Pada semua isteri Ummahatil mu'minin radiyallahu anhunna menjadi contoh. Kembali kepada asas. Perbincangan kita merhalah makiyah. Apabila penduduk Mekah tidak bersedia untuk menerima Islam. Hanya segelintir sahaja yang menerima Islam. Asabiqun al awalun generasi awal yang menerima Islam jumlahnya sangat sedikit ada lelaki dan ada wanita. Allah pilih yang pertama, RA, syahid yang pertama Sumayyah radhiyallahu anha, syahid yang pertama. Di seksa di Makkah. Syahid yang pertama dalam sirah nabawiyah. Saya ambil tebuk-tebuk saja, masa tak cukup. Masa satu jam. Sumayyah isteri Yasir yang diseksa oleh Abu Jahal dan pengikut-pengikutnya. Allah Ta'ala pilih semuanya. Bila Abu Jahal dan pengikutnya memaksa mereka berucap dengan kalimah kufur. Semuanya syahid. Suami dia Yasir syahid. Amma bin Yasir memilih kalimah kufur. Allah memaafkan Amma bin Yasir. Kerana rukhsah yang diberi oleh Allah Ta'ala. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Orang yang dipaksa hati tenang iman dimaafkan oleh Allah. Ulama mengatakan bila menghadapi kesulitan ini dipilih dua perkara, sama ada azimah ataupun rukhsah. Sumayyah seorang wanita memilih azimah, memilih syahid. Suaminya Yasir memilih syahid. Ammar memilih rukhsah. Memilih azimah lebih afdal daripada memilih rukhsah kerana melihat kelebihan di hari akhirat. Setelah penduduk Mekah menolak tawaran Allah Subhanahu wa taala. Tawaran Islam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin dan tidaklah kami utuskan engkau wahai Muhammad melainkan rahmat rasulullah alam. Allah menegaskan Risalah ini melibatkan lelaki dan musliman, musliman. Permanah Allah Ta'ala Wal-mu'minun wal wa mu'minat, Ba'aduhum awliya'u ba'a Ya'muruna bil-ma'ruf Wa yanhawna alil-munkar Wa yuqimuna as-salatu wa yu'tuna az-zakaah Wa yuti'una Allah wa Rasuluh Wulaika sayyirahimu Allah Inna allaha azizun hakim perempuan yang beriman, lelaki beriman, perempuan yang beriman. Hendaklah betul menolong antara satu sama lain. Untuk menjalankan kewajipan menyuruh kepada yang baik dan mencegah kemungkaran. Mendirikan sembahyang hubungan dengan Allah. Menunaikan zakat ekonomi yang adil. Mentaati Allah dan Rasulnya. Mereka lah kalangan yang mendapat rahmat Allah. Allah itu Maha bijaksana, Maha mengetahui. Walaupun ayat ini ayat madaniyah dalam surah Taubah, tetapi maudhu'nya marhalah makkiyah dan madaniyah. Maudhu' umum di masa Islam berkuasa dan tidak berkuasa menunjukkan perlunya jamaah Islam. Perlunya kumpulan Islam yang mengamalih perjuangan untuk menegakkan Islam. Kerana Allah akhir mematikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad seorang manusia mesti mati. Islam tidak mati. Kalau di zaman dahulu bila mati seorang rasul berlaku penyelewengan dilahirkan rasul yang lain, nabi yang lain. Adapun selepas wafatnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak ada lagi nabi selepasnya. Yang berperanan ialah jamaah Islam, kumpulan Islam parti Islam. Kumpulan Islam yang mendukung perjuangan Islam. Mengambil alih perjuangan Nabi SAW. Dan Nabi telah mengajar bagaimana membentuk jamaah ini. Membentuk kumpulan ini. Apabila penduduk Mekah tidak menerima Islam. Mereka terima Muhammad sebagai pemimpin. Tetapi tak terima Islam. Wakil mereka bertemu dengan Abu Talib. Memberi tawaran nak lantik Muhammad jadi raja. Nak beri harta kekayaan pada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak beri kemewahan dunia. Syaratnya jangan Islam. harus semayang saja, puasa saja, haji saja, tak ganggu orang lain, tak jadi masalah. Tetapi politik Islam, pemerintahan Islam, tak boleh. Wahai Muhammad, biar kamu jadi raja. Semayang masing-masing. Ibadat masing-masing. Kamu jadi pemimpin. Kami beri harta kekayaan. Semua tawaran ditolak. Ya Ammi wallahi law wad'a asy Shams fi yamini wal qamara fi yasari ala an al -al tuk hadha al amra aw ahli ka ma dunahu ma taraktu. Demi Allah kalau diberi dia letakkan matahari di kanan Bulan dikiri. Supaya aku tinggalkan urusan Islamnya. Atau aku mati kerananya. Aku tidak akan berganjak Kata Rasulullah pada bapak saudara Abu Talib. Tawaran Nabi ditolak. Tawaran pemimpin musyikin ditolak. Allah mematikan Abu Talib. Mematikan Khadijah. Umil mu'minin. Yang menyumbang harta dan sokongan moral yang kuat dimatikan oleh Allah. Menghadapi zaman yang sangat sulit. Penuh dengan kekejaman. Kemuncaknya Allah mengizinkan Nabi berhijrah. Mencari negeri lain, cari tempat lain untuk berhijrah. Kerana Islam tidak habis kalau tidak ada politik memerintah negara. Mesti ada politik untuk menegakkan khilafah. Bukan ibadah. Bukan amanah. Kerana banyak amanah melaksanakan syariat, tidak mungkin kalau tidak ada negara yang berdaulat. Perlu mencari bumi yang menerima untuk ditegakkan sebuah negara. Maka Nabi SAW mencari-cari pemimpin-pemimpin Arab yang datang ke Mekah di musim haji. Tak lama lagi musim haji. Haji adalah ibadat yang ditunaikan sejak dibuka Mekah oleh Ibrahim AS. Kabilah Arab datang beramai-ramai. Sama ada yang menganu agama Ibrahim yang asal, yang menyembah berhala, mereka tetap datang ke Mekah. Berhimpun untuk menunaikan haji bertawak dan sebagainya. Nabi SAW mengambil peluang kedatangan pemimpin-pemimpin Arab ke Mekah untuk memberi tawaran Islam. Terima kami berhijrah Tegakkan Islam di tempat kamu Sokong kami Allah akan memberi kemenangan Sebuah negara yang Memerintah, yang menakluk dunia Pada akhirnya Ulama Sirah Meriwayatkan bila Nabi SAW berjumpa dengan Pemimpin Bani Amir Menawarkan Islam Kalau sokong Islam Kami berhijrah tempat kamu Allah akan beri kemenangan. Islam akan berjaya. Kita akan memerintah dunia. Pemimpin Amir bertanya, Limanil mulku. Limanil mulku. Kalau menang, siapa jadi raja? Siapa jadi pemimpin? Apa jawatan kabinet nak bagi kepada kami? Minta tawaran. Belum menang, sudah minta jawatan. Nak bagi kabinet, siap-siap. Belum menang lagi. Ha, ini penyakit. Zaman dulu dah ada. Ada orang syok dengan jawatan ni. Tu tinggal parti tu. Ha, ini dia. Syok dengan jawatan. Limanil mulku. Siapa yang memimpin negara? Tanya Nabi. Pemimpin Bandar Amir. Nabi jawab. Almulku lillahi yu'tih man yasha' Itu kepunyaan Allah. Allah Ta'ala beri pada siapa yang dia kendaki. Bila tiba masanya. Jangan tanya lagi. Ini bukan masuk untuk bagi jawatan. Biar menang dulu. Kata mereka lah macam itu. Kami tak mau ikut. Tak tahu apa boleh. Apa harta, apa habuan. Tak tahu. Lalu mereka tolak tawaran Nabi. Kemudian jumpa dengan Bani Syaiban. Menawarkan berbani syaiban. Kemenangan Islam. Terima kami berhijrah tempat kamu. Bani Syaibang bertanya, apa dia Islam? Islam tu apa dia? Kami nak tahu. Yang ini cerdik sikit. Oh tadi bodoh. Ini cerdik. Apa dia Islam? Islam tu apa dia? Lalu Nabi kata rengkahnya, Inna Allah ya'mur bil adil wal ihsan. Wa ita'izil qurba. Wa inha'anil fahsyai wal munkir wal bagh. Ya'azukum la'allakum tazakkaroon. Allah menyuruh kamu dengan adil dan berbuat baik. Melarang kezaliman, kejahatan, melampau. Itulah ajaran Allah berkamu. Kata pemimpin Bani Syairban. Ini bukan ucapan manusia. Ini ucapan yang turun dari langit. Ajaran ini sangat baik. Apa dia Islam? Kami nak tahu lagi. Nabi kata qulu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tak ada tuhan yang sebenar melainkan Allah. Mereka adalah orang-orang Arab yang mendalami bahasa mereka sendiri. Memahami makna la ilaha illallah. Bukan mereka yang berzikir tak tahu la ilallah pemaknanya. maknanya. Bila mendengar la ilaha illallah, mereka berkata hadza amrun Yakrawul Muruk, itu hari bukan Arab bukan Arab ini ucapannya benci oleh semua raja-raja dalam dunia. Kalau inilah ajaran yang kamu bawa, nanti kamu akan diperangi oleh seluruh dunia masyarakat antara bangsa akan menyerang kamu. Arab dan bukan Arab akan menyerang kamu. Ajaran yang kamu bawa ini sungguh baik, tetapi bahaya. Akan ditentang oleh seluruh pelosok dunia. Rasulullah kata tak apa. Bila kamu dengar kami sudah menang, datang jumpa kami. Lalu Nabi cakap pada Abu Bakar, yang ini baik, yang ini bagus ni. Dia dah percaya, cuma dia takut. Takut nak ikut Islam. Dia percaya Islam tu benar. Akhirnya berjumpa dengan Aus dan Khazrat yang datang dari Madinah. Kabila Aus dan Khazrat yang bercampur dengan orang-orang Yahudi ahli kitab yang berhimpun di Madinah menunggu kedatangan Nabi akhir zaman. Alladzina atainahum alkitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al wa hum ya'lamun. Orang-orang yang kami beri kitab itu mereka kenal Muhammad. Macam mereka kenal anak-anak mereka sendiri. Tahu. Muhammad adalah Rasulullah. Tapi mereka menyembunyikan kebenaran. Orang-orang Yahudi berhimpun di Madinah. Bani Quraizah, Bani Nazir, Bani Qainuqa dan lain-lain. Berhimpun di Madinah. Menunggu Nabi akhir zaman. Mereka tahu Madinah tanda hijrah Nabi akhir zaman. Di mana Aus dan Khazara, dua kabilah ini mendengar ucapan-ucapan ulama-ulama Yahudi tentang Nabi akhir zaman. Maka apabila mereka mendengar tawaran Nabi SAW, lalu mereka masuk Islam. Terima Islam. Dan menerima untuk Nabi berhijrah. Maka dilakukan hijrah. Yang penting dalam hijrah ini ialah melakukan bayi'ah. Bai'atul Aqabah yang kedua. Bai'atul Aqabah yang kedua. Dia panggil pemimpin-pemimpin Aus dan Khatharah untuk berbai'ah. Apa yang perlu menarik perhatian kita? 70 orang pemimpin Aus dan Khatharah terdapat 2 orang muslimat. 2 orang sahabat-sahabiyatan sah yang mengikuti bai'ah Al-Aqabah yang kedua yaitulah Nusaybah binti Ka'ab Ummu Umarah Asma' binti Amar Ummu Mani' radhiyallahu anhuma dua orang muslimat menyertai bai'atul Aqabah Nabi minta supaya mereka berbai'ah Mereka diminta datang di waktu malam sunyi di Mina tempat jamaah haji berhimpun di Al-Aqabah tempat jumrah salah satu jumrah jumrah yang akhir tempat melantar di Mina bertemu tempat yang tersembunyi ketika jemaah haji sedang niat mereka tanya ala manubayuka ya Rasulullah apa yang kami kena bai'ah wahai Rasulullah janji apa bai'ah ni ialah janji bai'ah daripada bai' mana jual jual apa jual diri jual harta untuk apa? Untuk menegakkan agama Allah. Jual kepada Allah. Inna Allah ashtara mina amwal mu'ampusahum bi'anna humul jannah. Allah Ta'ala nak beli daripada orang yang beriman. Diri mereka dan harta mereka Allah Ta'ala nak bayar dengan syurga pada hari kiamat. Maka dibuat buat ah, Macam akak juga beli. Alamah nubai. Okey ya Rasulullah. Apa baik ah itu? Naib baik ah apa? بايعوني على السمع والطاعه بالنشاه والكسل وعلى النفقه بالعسر واليسر وعلى الامر بالمعروف والنهي عن المنكر وعلى ان تقوموا في الله ولا تاخذكم بالله الله لومه لائم وعلى ان تنصروني وتمنعوني مما تمنعون منه اهليكم واموالكم فلكم الجنه Aku kamu, aku mau kamu berbaikah dengan aku. Yang pertama, mentaati perintahku di masa senang dan susah. Masa rajin dan malas. Taat perintah aku. Karena ada manusia ni, karena masa rajin mudah disuruh. Masa malas, pantang disuruh. Tetapi dalam perkara ini, tak ke rajin, tak ke malas, arahan ikut. Ini perkara agama, perkara janji Allah. Yang kedua, menyumbangkan harta di masa senang dan susah. Bukan aku janji nak bagi brim. Nak bagi sumangan. Nak bagi subsidi. Nak bagi bantuan. Tidak. Aku nak minta daripada kamu. Sumbangkan harta di masa senang dan susah. Yang kedua. Yang ketiga, menyuruh orang yang baik dan mencegah kemungkaran. Ini perkara penting. Suruh orang yang baik, cegah kemungkaran. Am amar ma'ruf, nahi mungkar jangan amal makruf saja naik muka tak ada. Dua-dua sekali. Yang keempat bersama dengan aku menyatakan yang benar. Tidak peduli celaan orang yang mencela. Yang kelima bersedia untuk menolong dan membantu aku dan mempertahankan aku bila aku pergi ke negeri kamu. Sebagaimana kamu pertahankan harta dan keluarga kamu, Allah menjanjikan syurga pada kamu. Maka ahlah dua kumpulan ini. Aus dan Khazraj terdapat dua orang muslimat. Terlibat dengan muslimat. Setelah berlakunya bi'ah ini, berlakunya hijrah di Madinah. Di Madinah ditegakkan sebuah negara yang berdaulat. Muhajirin dan Ansar yang dibina jati dirinya. Muslimin dan muslimat yang disebut dalam ayat tadi dan Allah menyempurnakan agama Islam. Diwafatkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang menakjubkan? Generasi awal ini bentuk oleh Nabi ini telah berjaya membawa risalah Islam ke seluruh pelosok dunia. Hanya dalam masa 80 tahun. Kurun yang pertama hijrah. Islam telah berjaya mara... Sehingga perbatasan negeri China melalui Asia Tengah. Menakluk utara Afrika. Kelautan Atlantik. Dan menyeberangi Andalus, negeri Sepanyol ke Eropah. Dalam masa 80 tahun. Apa yang tak pernah dilakukan oleh semua kuasa besar dunia. Dahulu dan sekarang. Islam telah berjaya. Menguasai dengan putuhat Islamiah pembukaan Islam bukan dengan istimar bukan dengan penjajahan di mana kedatangan orang Islam ke seluruh pelosok dunia disambut oleh penduduk-penduduk dunia sebagai penyelamat bukan sebagai penjajah lain dengan British, Perancis, Spanyol, Itali, Amerika hari ini menakluk dunia istimar imperialisme kolonialisme adapun Islam putuhat Islamia pembukaan Islam bila Islam masuk Islam menunjukkan hukum Islam yang adil hukum Islam yang baik tak dipaksa penduduk penduduknya masuk Islam tetapi mereka menerima Islam dengan suka rela sehingga semua negeri yang dimasuki oleh Islam Majoriti rakyatnya adalah Islam Sehingga hari ini Di utara India Asia Tengah sampai ke Asia Tenggara Kawasan kita ini Sehinggalah utara Afrika Asalnya bukan orang Arab Barbar Berbagai kaum Mereka menganut Islam Dan di sana ada bukti bagaimana Islam tidak memaksa penganut agama lain dapat disaksikan sehingga hari ini di Mesir masih ada gereja-gereja yang dibina sebelum kedatangan Islam. Di era masih ada rumah majusi sebelum kedatangan Islam. Di Indonesia masih ada rumah berhala, borobodor sebelum kedatangan Islam. Termasuk di Malaysia ini. Rumah ibadat bukan Islam ditinggalkan. Jadi jadi warisan sejarah penduduknya masuk Islam. Di Afghanistan, penduduknya masuk Islam. Kedatangan Islam adalah putuhat, bukan istimar. Sejarah ini perlu diulang oleh umat Islam. Di akhir zaman ini. Setelah kita mengalami zaman kemerusutan. Kemerusutan bila kita meninggalkan Islam. Bila Sayyidina Umar masuk ke Baitul Maqdis di zaman khilafahnya berjaya menguasai Baitul Maqdis, membebaskan Baitul Maqdis daripada Rom Bizantin. Khalifah Umar radhiyallahu anhu menyampaikan ucapan, "Nahnu qaumun a'azzana Allah bil Islam." Bermakna nabda al izza, "Bighairi ma a'azzana Allah, azallana Allah." Kita dah umat yang diberi kemuliaan oleh Allah dengan Islam. Kalau kita tinggalkan Islam, kita cari yang lain, hina kita. Cari yang lain pada Islam, hina kita. Islam telah berjaya menakluk dengan putuhan. Mengislamkan penduduk, mengislamkan ilmu. Penduduknya masuk Islam. Ilmunya diambil. Ilmu India, ilmu Parsi, ilmu Rom. Ilmu berbagai kaum. Dibina dengan jati diri Islam. Maka lahir hadarah Islamiah. Tamadun Islam. Orang Islam membina tamadun. Dengan ilmu daripada berbagai kaum. Islam mencipta tamadun baru. Ilmu perubatan. Pembedahan, bius, hospital. Orang Islam yang mula buat. Bank orang Islam yang mula buat. Bank. Khadijah khad binti Khuali adalah bank. Bila Nabi berhijrah dari Mekah ke Madinah. Nabi tinggalkan Sayyidina Ali radhiyallahu an untuk menyerahkan amanah-amanah simpanan. Orang bukan Islam simpan barang di rumah Khadijah. Khadijah adalah bank. Nabi adalah bank. Orang Islam yang mula buat cek dalam sejarah ekonomi Islam bila Saiful Daulah Al-Hamadani pergi ke Merak di mana pada tenteranya makan. Di kedai-kedai makan. Zaman dulu duit dinar, duit dirham, berat nak dibawa, maka ditulis pada kertas. Minta tuan punya restoran, pergi ambil dengan kertas ini berapa, -berapa banyak ambil di Baitul Mal ataupun Khazanah Negara. Ini adalah muamalah cek dalam Islam. Islam yang memulakan. Banyak penemuan-penemuan dalam sejarah Islam yang memulakan semuanya. Malangnya barat yang menciplak tamadun Islam hari ini. Mengambil peluang di zaman orang Islam yang leka dengan kemenangan. Meninggalkan syariat Islam. Meninggalkan akhlak Islam. Jatuhnya kerajaan Islam, berlakunya zaman penjajahan negeri umat Islam telah dijajah, dikuasai oleh barat. Hari ini alhamdulillah kita merdeka balik sekarang. Tetapi merdeka penjajah asing pula. Pikiran kita belum merdeka. Tunggu jawab kita sekarang ialah mengembalikan umat kepada Islam. Kembali kepada Islam inilah sangat ditakuti oleh seluruh kuasa-kuasa barat. Ini akhir. Pengurusi beri amaran dah lima minit lagi. Ini akhir. Apabila gagalnya agama-agama yang lain daripada Islam. Gagalnya ideologi-ideologi ibtaan -ideologi manusia. Tahun 80-an di abad yang lalu. Kemusnahan Soviet Union. Soviet Union negara komunis. Yang menganut sosialisme, komunisme. Soviet Union hancur berkecai menandakan kegagalan ideologi komunisme dan sosialisme. Di masa itu seorang pemikir barat Amerika Profesor Francis Fukuyama mengatakan bahawa akan tinggal satu tamadun, tamadun barat. Semua tamadun lain dan lipatan sejarah. Islam, Hindu, Buddha, Parsi Rum lipatan secara. Akan menyingkatkan tamadun Barat saja. Barat akan menjadi kuasa besar dunia yang tunggal. Maka Amerika mengisytiharkan order baru dunia. Order baru dunia. Barat menguasai dunia. Sains, teknologi, pendidikan. Komunis pun, Rusia yang sudah berpecah daripada Soviet. Komunis, China mengikut teori liberal kapitalisme maka barat akan menguasai dunia menjadi kuasa bersatu tunggal tiba-tiba pemikir bajao am mengatakan bahawa di sana ada pencabar pencabar yang tersembunyi walaupun dia ada negara kuasa besar tetapi ajarannya ajarannya masih ada tamadun barat mengalami kelemahan kemunduran merudumnya ekonomi merudumnya akhlak penjaba yang disebut ialah Islam Islam dibimangi kembali semula Kerana Islam mempunyai kekuatan yang unggul Tidak padam cahayanya Kita menyaksikan berlaku kebangkitan Islam di seluruh pelusuk dunia Seluruh pelusuk dunia berlaku kebangkitan Islam Orang balik semula kepada Islam Bukan sahaja di sekolah-sekolah agama Termasuk di pusat-pusat pengajian Yang ditajuk oleh barat Untuk mendidik Anak orang Islam jadi barat Pun kembali kepada Islam Pernah disebut Allah Mengulangi mu'jizat Al-Quranul Al Karim Kisah Fir'aun Yang membunuh anak lelaki yang dilahirkan Untuk menghalang kelahiran Nabi Musa Alayhi Salam Tiba-tiba Musa lahir di dalam mahligai, di besar dalam mahligai Fir'aun. Hari ini barat yang nak bunuh Islam dengan pendidikan dia. Sekolah agama tak mati, mereka yang ikut pendidikan barat juga balik pada Islam. Sehingga kebangkitan Islam menular ke negara-negara barat sendiri. Lalu mereka war-warkan dengan Islam adalah ganas. Islam adalah melampau serangan pemikiran media terhadap manusia memburukkan Islam dengan menggambarkan perkara yang negatif mengambil peluang dua kelemahan yang ada dalam masyarakat Islam yang pertama golongan mutasahilun yang bermudah-mudah dengan Islam meninggalkan hukum syariat yang kedua mutasyadidun yang melampau dibantunya yang mutasahilun yang berjuang Islam tanpa melaksanakan syariat dibantunya. Yang mutasaddidun diserangnya habis-habisan. Namun kumpulan yang tengah al-wasatiyah yang sederhana perlu mengambil alih dalam memimpin umat Islam. Semula untuk kembali kepada Islam, menyelamatkan manusia. Menyelamatkan manusia rahmat kepada seluruh manusia perlu dihidupkan semula. Apa yang menarik juga ialah terdapat kalangan orang-orang barat yang ingin tahu apa dia Islam. Setelah digambarkan Islam ni di buruk, ramai kalangan pemikir barat yang mengkaji buku-buku Islam dalam bahasa-bahasa mereka. Ramai juga kalangan mereka yang masuk Islam. Ini kekuatan Islam yang perlu kita banggakan. Alhamdulillah. Allah Ta'ala kekalkan kita bersama dengan Islam ini. Oleh kerana masa tak mengizinkan. Pengurusi pun dah beri dah. Cukuplah sekadar itu. Mula-mula Allah Ta'ala memberkati penyumpaan kita. Perhimpunan ini, istimak ini diberkati oleh Allah. Menantangkan hasil yang sebaik-baiknya untuk kita menerima warisan Nabi dan bersama dengan Nabi pada hari kiamat. Hari yang paling bahagia bagi kita. Sekian. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.